Beli payung di kedai toke untuk berlindung dari panas. Selamat datang ke Bandar Sarike, bandar yang kaya dengan buah nanas. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton dan usahawan yang kami hormati. Salam berkenalan, nama kami Yusuf dan kami adalah hos kita dalam rancangan Keringat Usahawan. Okey, hari tu Yusuf berada di kota Sarike dan Yusuf mau cerita sikitlah sejarah nama Sarike tu. Okey. Now Sarike tu merupakan perkataan Cina yang membawa maksud pusat ataupun dalam kata orang putih center, sebab Sarike tu dulunya adalah tempat di mana orang lamak marik daknya berjual dan berbeli segala dak manok apa indah semua, okey. Dan Bandar Sarike tu adalah antara daerah di Sarawak yang banyak mengeluarkan nanas, dan seperti yang kita dapat lihat di belakang Yusuf kini tu ada arca replika nanas yang lebih kurang tingginya dalam 3.6 meter. Pada tahun 2019 ada Pesta Nanas Sarike yang diadakan di situ yang berjaya membuahkan hasil sebanyak 2.15 juta ringgit. Nang masyuk. Bercerita mengenai semua usahawan-usahawan yang ada di Sarawak tu, banyak sebenarnya orang-orang kita dah berani menceburi diri dalam bidang keusahawanan tu, dan ia adalah salah satu tujuan kena kami orang mula program Keringat Usahawan tu, okey, sebab kami orang mau beri pakai sidak usahawan tu untuk menjadi contoh dan inspirasi kepada kita yang ingin berjaya menjadi usahawan seperti sidaknya. Untuk segmen Nang Nyaman, kita akan ke Coffee Zone. Tapi jangan kita sangka kedai tok jual kopi aja, sebab Puan Uzi Baidi menyajikan pilihan lauk pauk yang paling banyak di Sarike tok, dan kedainya nang si berhenti orang agak dari pagi sampai ke petang. Sampai lengislah lauknya nang zaman. Okey, jom kita pergi ke Coffee Zone dan berjumpa dengan Puan Uzi dengan cerita makanan sia semuanya menyaman, lauknya banyak, tapi Yusuf mau try ke diri, okey? Buat tunggu lagi, let's go! Kami Uzi binti Baidi, berumur 46 tahun, berasal dari Pulau Bruit, Sarike. Sebenarnya Coffee Zone tu sebenarnya kami orang mula-mula dulu jual kopi. And then bila kita orang jual kopi, macam Sarike tu customernya kurang. Macam si berapa si dapat mau nerima kopi macam-macam flavor, hazelnut, mocha, cappuccino. Sidaknya macam si familiar bah. So kami orang create baru lebih kepada menu. So yang kami orang jual kini tu macam-macam menu, ada dalam 50 lebih menu yang kita orang serve customer hari-hari. So bila kami orang tukar, macamnya customer lebih menggalakkan. That's why kami orang nak mau tukar nama baru pun si boleh. Nama yang dah macam orang dah kenal bah, dah tahu Coffee Zone macamnya. Sebut je Coffee Zone orang dah tahu. That's why kami orang si tukar nama Coffee Zone dia, tapi kami orang still jual kopi. Sebenarnya makanan kami orang tu di-create daripada masakan Semenanjung dengan masakan Sarawak. So di-combine. So sebab kami orang anggap macam pelanggan kami orang lebih kepada orang Semenanjung. Macam kami orang menu di bahaya, kami orang selalunya macam breakfast pagi ya. Kami orang standby untuk semua self-service. Sebab kan pagi orang rushing pergi kerja. So kami orang dah ada mie, dah ada canai, dah ada nasi goreng, nasi lemak, nasi bubur. So kami orang memang pagi-pagi memang kami orang dah sedia awal. Sejak dari jam 6 pagi. Dan baru kami orang masukkan lauk untuk tengah hari.
dalam bidang tu pekerja selalunya on off. Jadi nyasi konsisten bah. Biasalah kerja macam panas, kena berdiri apa semua. So sidaknya kadang-kadang masuk kerja si lama 2-3 bulan berhenti. So kami orang terpaksa ambil baru pekerja baru. Sebab bila kita ambil pekerja baru susah tau. Sebab kita terpaksa ajar audit dari mula. Macam ni mau serve customer, macam ni mau makanan apa yang customer makan. Sebab mau nasi campurnya susah sikit. Sebab kami orang terpaksa kira satu-satu bah. Macamnya makan lauk apa, kari kambing kah, kari ayam kah. Sebab harganya si sama. That's why kami orang mun berhenti sidaknya susah kami orang. Macamnya efek kepada yang lain bah. Jadi kerja si smooth. Terpaksa ngajar audit kita orang ya. Tukang masak pun sama. Maunya berhenti, kami orang terpaksa ngajar. Oh macam ni mula tu, macam ni mula tu. Dari mula audit. Susah macam ni. Macam kami awal pagi, lepas subuh turun kerja nak, kami terus buka kedai dengan anak kami. Nya terus buka macam buka kaunter, beri duit basic apa semua untuk cashier handle, buka kedai, kami masak. Nya settle everything. Tengah hari sampai tengah hari apa macam biasalah. Terus serve customer apa semua. Ya, petang balik pukul 4 macamnya. Nya close counter, close account, kami just standby barang untuk besok je. Okey, kita dah kelakar dengan Puan Uzi. Now Yusuf mau try makanan yang famous gila rasa Sarike tu, nang nyaman rupanya. Kita ada asam pedas, ikan pari betul. Kita ada sayur pakut dan daging masak hitam. Okey, dengan permission kita boleh sih memang. Makanlah makan rasa tu kakak masak special tu. Okey, kita masuk dulu deh. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Kami mau sebagai tanda penghargaan lah kerana menjemput kami orang dan juga sudi berkelakar dengan Yusuf di Keringat Usahawan tu. So pada kelak untuk sebagai tanda kenang-kenangan kata kita. Terima kasih juga sudi datang kedai kami orang situ jauh ya. Ya, dari Kuching ke Sarike, okey. Nang nyaman lah lauk pauk dekat Coffee Zone ni, Tek. Tok lah namanya berkat usaha Puan Uzi-nya dari siap pandai masak. Nya try masak lauk pauk yang lain hari-hari. Nya try belajar dari kawannya, family-nya. Dan kini Tok ramai yang tergila-gila dengan makanannya yang disajikan di Coffee Zone. So, mungkin kita ada masa diluangkan untuk datang ke Sarike, make sure kita stop by dekat Coffee Zone. Okey? Okey, tadi Yusuf ada di Sarike, tapi kini tu Yusuf berada di Kabong. Apa kaitan Kabong dengan Sarike sebenarnya? Tok Yusuf cerita, okey. Usahawan kami orang yang seterusnya, yang ngikut bapaknya bekerja dulu ke Sarike, yang membesar, yang berkahwin dan beranak, dan pada masa yang samanya pun berkecimpung untuk membangunkan bisnesnya di Pun. 4 tahun yang lalu, okey, nya berjaya membina premis penginapannya di Pun, dipanggil di Akasha. Segmen kedua kali tu kita akan ke Kabong, salah satu daerah kecil di Sarike. Di sia kita akan maun ke premis penginapan di Akasha dengan cerita review dekat social media semua nang 5 bintang lah, kacak, selesa dan sebagainya. Welcome to the Akasha Homestay. Thank you so much for your hospitality. Kami
baca dekat Facebook page kita banyak review yang semua 5 star, semua orang puji cleanliness is tip top. Thank you so much. Yes, so Thank kami mau nangga tempat kita bolehkah? Yes, please. Boleh Boleh. tak pada Tok? Okay. This is your Yes, this is our cafe. cafe. Okay. Our guests will have their breakfast here in the morning. Every From 7:30. Okay. Breakfast is complimentary. Alright. We have a kampong menu. We have a very good chef. Oh, I love to try the food over here. Yes, 7:30 a.m. right? 7:30 a.m. Anti saya address kami pun nanti. Dayang Rosnah Abang Rashid berasal daripada Kuching dan bapa kami berasal daripada Belah Kampung. Bila memandangkan demand untuk kami nolong, untuk kami macam mendalami atau untuk ngabas juga tempat kampung asal sebab bapa kami dari situ, okey, dari kawasan Kabung. Jadi untuk mendekatkan diri kami dengan orang-orang sekeliling, jadi kami rasa it's good for me untuk ngambil tempat tu untuk kami menjalankan bisnes homestay tu supaya kami dapat at the same time kami diam situ, kami pun dapat tahu lebih dalam lagi kampung halaman asal usul tempat Puan Dayang is seorang yang tegas. She's a firm person. She's also very disciplined in her work, and you can expect that she expects that kind of discipline from her staff. Because kita kan suka bila kita travelling, kita lebih mementing kepada keselesaan. In-house macam ada kafe kan. Berapa ringgit bilik ada di Akasha tu? Bilik di dalam, di bawah ada 8, di atas 8, VIP room sikit. Belakangnya ada 3 room, 3 rooms. Bermakna semuanya 21 buah bilik. We used to have a lot of group check-ins, where they will also have their team building or seminars or conferences here. Because this place is conducive. We have a conference room. We have a big conference room that could accommodate, say, 50 people or more, depending on the setting. So, and we're suitably located near the sea, and it's a weekend getaway, and so it's everything rolled into one. Okey, setidaknya tu tangga kami walaupunnya 2 orangnya dalam bahagian admin, kira our technician seorang lah, kayak tukang masak 2 orang, housekeeping 2 orang. Tapi setidaknya tu tangga kami lebih bekerja sama. She's always very mindful of her staff's welfare. She's very generous, and she really does look into their welfare. Kalaulah tempat tu memang kata orang going to be good business dan sambutan mengalakkan, kami akan maintain untuk lebih memperbaiki apa-apa kekurangan di homestay. I know she's very passionate about the homestay. She has invested a lot of time and energy into it. I certainly wish her a lot of success. I wish her that it would keep on growing.
sebagai tanda penghargaan daripada kami dan juga tim production kerana kita sudi berkongsi pengalaman dan cerita-cerita yang menarik mengenai Di Akasa tu sebagai kenang-kenangan kita di situ. Mungkin kita nangga ingatlah muka kami. Bersama pasangan suami isteri Puan Nurziana binti Zulmadia dan Encik Fadilah bin Ali Seman yang bukan je berjaya mengolah daging burger kesukaan semua tapi setidaknya juga memperkasakan komuniti usahawan di seluruh Sarawak. Dengarlah cerita setidaknya yang hampir mengolah kami dimpun nangis juga di segmen Inspirasi Kami. Pada mulanya Faiz Production tu kami orang cipta bermula dari rumah di mana kami dengan husband kami adalah peniaga burger dari tahun 2009 dan kami orang mula mencipta patty sendiri pada tahun 2016 bila kami orang nangga sambutan memberansangkan, jadi kami orang beranikan diri untuk mencuba dalam mencipta patty burger untuk dibekalkan untuk dengan orang lain. Bermula pada tahun 2016, kami dengan isteri ada berbincang supaya belajar untuk membuat daging. Tapi kecewalah si menjadi. Tapi kami buat Google, lepas ya cari sini tempat belajar. Akhirnya kami jumpa Madi yang ada yang menganjurkan kursus tu. Selepas kita pergi kursus di Madi, kita balik di Sarawak, kita buat daging. Mula kita buat daging dulu. Lepas tu tengok sambutan sangat menggalakkan. Jadi saya cuba ciptakan patty anaf, itik, kambing dan beberapa jenis patty yang bercheese. Yang special dekat Faiz Production, antara produk-produk Faiz Production adalah kami orang adalah pengeluar dan pencipta patty yang mengandungi cheese di dalamnya dan kami orang menggunakan beberapa jenis cheese dan kami orang juga ada beberapa jenis berat, beberapa saiz. Apa yang menarik dengan produk daripada Faiz Production tu adalah kami orang patty lebih berjus dan berperisa tanpa perlu tingkah perasa. Kita buat beberapa flavor supaya lebih menarik dan penggemar burger banyak pilihan. Selain pada daging homemade, kami tu mencipta sos kemauan pun dan membuat sos mayo sizzling pun. Dan campuran-campuran kemauan tu supaya sentiasa berlainan dan mendapat kelainan daripada orang lain. Semuanya struggle yang berbeza. Macam mula-mula kami orang 2016 kami orang beroperasi di rumah, kami orang dapat tempat yang sangat terhad untuk memproses, tempat yang sangat terhad untuk menyimpan. Jadi nya sikit level yang berbeza, sikit struggle yang berbeza. Tapi bila dah ada dapat premis, dah mesin yang agak lengkap, level yang berbeza, level struggle ya pun berbeza juga. Di mana waktu ya barang pun belum dapat keluar, sangat-sangat slow, boleh produce untuk diri sendiri aja, kaki tangan staff si mencukupi, manpower si cukup, mesin pun belum cukup lengkap. Jadi menangga barang pun dah banyak tapi saya dah berjalan. Rasa macam teruduk sekejap naga dengan kami terpaksa mengurangkan staff kami sebab waktu ya saya ada nak kepola, so kita nak hire staff, kita si mampu nak cover gajinya, so kami orang terpaksa berhentikan staff. Waktu ialah rasa paling sedih lah sebab kita terpaksa berhentikan rezeki orang sedangkan orang memerlukan.
Program yang kami orang ciptakan di bawah Big Boss Burger lah adalah program Belia Big Boss Usahawan Burger Sarawak yang kami orang mula tubuh pada 2019 di fasa pertama yang bermula dengan 3 orang aja, 3 pasangan aja yang datang. Dan pada waktu ya kami orang mula memang kami orang sasarkan kepada pasangan suami isteri, di mana kami orang lebih membantu untuk pasangan suami isteri untuk mendapat pendapatan lebih dengan keadaan ekonomi kini itu yang si menentu. So dengan cara ya kami orang boleh membantu setidaknya untuk mengembangkan tahap ekonomi setidaknya. Kami nak sharekan tips untuk setidaknya sentiasa upgrade dengan perkembangan semasa, di mana kita kini itu berada di dunia IT. Kita perlu berubah ke keadaan kini itu yang di mana mostly kita mengguna online. So kita perlu upgrade kita pun diri, upgrade kita pun pemandai, kata orang apa yang kita rasa ilmu. Kita si dapat ilmu ya. Kita rasa kita si dapat, kita harus juga pola. Sebab apa kini itu macam-macam cara yang beza untuk kita memperkenalkan kita pun bisnes. Yang penting kita teruskan buat apa yang kita buat dan jadi lebih baik dan pertingkatkan apa yang kita pola ya. Okay, Cik Fadilah, sebagai tanda kenang-kenangan dan juga terima kasih daripada kami dan juga production team. Itu adalah kelak bagi kita display dalam kedai kita. Sebab kita dah berkongsi banyak maklumat, juga pengalaman kita dengan kami orang. So, terima kasih banyak-banyak. Terima kasih banyak-banyak. Wow. Semoga kita sentiasa maju. Amin, amin, kita. amin. Kami suka. Kita berbagi kepada penonton. Terima kasih. Bye. Okey, mun kita datang ke Sarike tu, jangan lupa untuk luangkan masa pergi ke Waterfront Sarike. Okey, mun kita datang pada pagi hari nak kita akan nanggah, ada kapalnya datang dari laut apa indah semua dengan ikan-ikan dalam kapal ya yang akan dijual di pasar yang berdekatan. Okey. Dan mun kita dapat nanggah di belakang Yusof ni tu nak ada bot-bot apa indah semua. Ia adalah salah satu pengangkutan melalui sungai lah untuk sida penduduk setempat pergi ke daerah-daerah lain di Sarawak tu. Dan mungkin kita datang pada petang harinya, cuaca si panas gila apa yang dah semua, ia adalah perfect timing untuk kita ambil OTD, untuk ambil selfie dan kita akan enjoy anginnya sebab petang hari anginnya nyaman dan kita akan rasa macam dibuai, rasa macam nak tidur je, okey. Dah habis kita berjalan dengan Waterfront tu, singgahlah dekat Big Boss Burger. Sejauh dah dalam 5-7 minit kedai ya. Jalan je kayak cerik. Confirm kita si order sikit je burger, okey, sebab burger patty yang dipolah oleh Cik Fadilah dan Puan Ana tu nang nyaman. 2 kali Yusof madah dalam episod tu. Mun ada apa-apa pengajaran yang kita dan kami boleh perolehi daripada cerita Puan Ana dan Encik Fadilah tadi adalah usaha takwa mulia dan juga kepercayaan dengan pasangan kita, okey. Mun ada kepercayaan ya apa-apa kerja yang mau dilakukan bersama, terutamanya berbisnes si dapat dipolah, okey. Bila ada salah faham ke apa yang dah semua antara kita berdua dengan pasangan kita ke apa yang dah semua, jangan diembak kelahi, embak kelakar, okey. Semoga Fahid Production dan juga Big Boss Burger sentiasa maju jaya dalam bisnes dan ia bukan saja di seluruh Sarawak, malah di seluruh Malaysia. Dan sebelum Yusof mengundur diri untuk episod tu, ada sikit tips untuk kita dan kami, okey. Mun kita mau berjaya, jangan takutkan kegagalan dan mesti ada minat yang kuat